Hai semua, konnichiwa minasan. Alhamdulillah, insyaAllah kali ini kita akan belajar nama-nama hari dalam seminggu dalam bahasa Jepunnya Yobi, Ahad, Chiyobi, Isnin, Getsuyobi, Selasa, Kayobi, Rabu, Suyobi, Kamis, Mokuyobi, Jumaat, Kinyobi, Sabtu, Doyobi. Sekarang anda pula yang cuba sebut nama-nama hari dalam bahasa Jepun. Anda sebut dalam bahasa Melayu dan anda sebut dalam bahasa Jepun. Cuba. Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat, Sabtu. Wah, jauh ni. Alhamdulillah sampai di sini dulu untuk kali ini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di lain video. See you soon.